Adakah anda lebih suka camper van yang ada toilet dan shower, ataupun camper van yang tak ada toilet? Anda lebih suka camper van yang high roof, tinggi macam ni, ataupun yang rendah, kena tunduk sikit? Yang mana satu? Sejuk je. Anda suka camper van yang ada aircon ke yang tak ada aircon? Aircon. Okey. Lepas tu, gear automatic ke gear manual? Automatic. Okey, boleh. Lagi satu nak tanya, anda punya bajet untuk camper van RM60,000 ke atas ke RM60,000 ke bawah? Okey, kalau macam tu saya dah faham dah. Apa kata saya kongsikan kepada anda satu camper van yang menepati semua kriteria yang anda cakap sebentar tadi. Jom. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Alung dari Karisma, dan topik perkongsian kita pada hari ini adalah tips untuk memilih camper van atau motorhome untuk anda yang pertama kali ingin mencari motorhome dalam hidup anda. Okey, sebelum tu, untuk van yang saya tunjukkan tadi, yang saya tengah duduk dalamnya sekarang, ini adalah Innocomm Permas 2.0 liter high roof camper van keluaran tahun 1999. Ia dilengkapi dengan enjin model SR20 dan gear automatik. Memang berbaloi siapa yang membeli camper van ini, sebab dah disiapkan dengan Grand Caravan dari JPJ dan dilengkapi dengan sistem solar, MPPT charge controller, bateri lithium 100Ah, inverter 4000 watt dan lain-lain kelengkapan seperti TV, aircon, sinki, toilet dan lain-lain lagi. Ini adalah contoh camper van yang dah siap. Ada beberapa cara untuk kita dapatkan camper van idaman ni. Pertama sekali, gunakan van yang kita dah sedia ada. Lepas tu buat conversion, tukar kepada camper van. Yang kedua pula adalah beli van dekat kedai used car, sama ada panel van ataupun window van. Lepas tu sama juga convert ke camper van. Yang ketiga adalah beli camper van yang dah siap. Maksudnya yang kita nampak tu dah siap camper van, dah ada Grand Caravan, kita beli yang tu. Macam contoh Innocomm Permas yang saya tunjuk ni, ni dah siap Grand Caravan, dan anda tengok ni, kalau suka beli dan dapat macam ni. Berbeza dengan van yang anda beli kosong tadi, kena buat dulu, tapi kita kadang-kadang tak dapat macam mana yang kita nak, sebab kita tak dapat nampak benda tu yang dah siap. Kita beli van kosong, lepas tu kita harapkan dapat satu design yang kita nak, lepas tu kita boleh pergi hantar dekat bengkel-bengkel yang buat, tapi dia punya hasil belum pasti dapat sama macam yang kita tengok kat YouTube tu. Lepas tu kalau tak suka, mungkin kena buka balik, kena buat baru kat bengkel lain pula. Lepas tu tak suka, buka balik buat kat bengkel lain pula. Jadi kos dia sebenarnya lagi tinggi untuk buat sendiri dan makan masa yang panjang sikit. Contoh van high roof yang kita boleh dapat dekat Malaysia ni, kebanyakan orang pilih Innocomm Permas, Ford Transit high roof, Iveco, Maxus ataupun Mercedes Sprinter. Tapi kebanyakan yang high roof ni gear dia manual. Kalau nak gear automatik, ada yang original dari Jepun camper van, contohnya Toyota Hiace, Nissan Caravan dan lain-lain. Tapi dia punya bumbung tu tak tinggi sangat, dia mid roof, rendah sikit. Jadi anda kena pilih dulu sama ada nak bumbung tinggi ataupun bumbung rendah.
terpulang kepada bajet masing-masing. Sebab yang bumbung rendah pun ada kelebihan dia. Dia boleh masuk kat mana-mana kawasan. Lepas tu kalau nak pergi shopping, boleh masuk kat basement apartment ataupun shopping kompleks, boleh masuk kat mana-mana parking. Nak pergi rumah kawan ke, apartment, kondo, boleh masuk je kat basement, boleh parking. Jadi kita bebas nak pergi mana-mana. Berbeza dengan campervan yang high roof ni, ada tempat yang tak boleh masuk. Kalau R&R ada palang tu 2.1 meter, tak boleh masuk kat kawasan kereta, kena parking kat kawasan lori. Lepas tu tol pula akan masuk kat kawasan lori juga kalau high roof ya. Jadi anggaran kos dia untuk beli sebuah campervan yang dah siap lebih kurang RM55,000 hingga ke RM90,000, bergantung pada dia punya condition dan dia punya design dia. Untuk van yang belum siap pula, dia boleh beli dengan harga RM5,000 hingga ke RM20,000. Tapi mungkin kena repair sikit bahagian enjin dia, bahagian dia punya gearbox ke, ataupun radiator, aircon, sistem suspension dia, semua tu kena repair balik. Anggaran kos repair dia pun menelan belanja lebih kurang RM5,000 hingga RM15,000. Jadi kalau kita dapat satu van yang harga RM30,000 running condition, tu kiranya harga yang berpatutan lah. Kalau dapat yang lagi mahal RM40,000, mungkin tahun keluaran dia lebih baru lagi dan condition dia kemungkinan lebih elok lagi. Okey, jadi kejap lagi saya akan pergi ke pusat servis Iveco. Kita akan tengok beberapa ambulans yang ada kat sana. Okey, kita dah sampai dekat pusat servis Iveco dekat Shah Alam juga, Habsah Global. Dekat sini tempat untuk repair Iveco ambulance. Nak cek spare part dia boleh lah. Ada juga ambulance untuk dijual. Kalau model ni lebih kurang RM15,000 hingga ke RM20,000, bergantung pada condition dia juga. Kepada sesiapa yang nak cari campervan, boleh layari website contohnya mudah.my ataupun Kalis, atau join juga Facebook group Persatuan Campervan dan Motorhome Malaysia, Kelab Peminat Camper Malaysia, Peminat Camper Malaysia, My Campervan Malaysia ataupun Campervan Malaysia. Dia ada banyak Facebook group. Kalau boleh join je semua. Nanti kat situ adalah ahli-ahli yang nak jual campervan diorang ataupun nak jual van yang belum siap, van yang terbenggalai. Dekat situ tempat untuk anda cari. Jadi harga dia bergantung pada individu lah. Dia tak ada market price. Dia biasanya willing seller, willing buyer. Siapa-siapa yang minat dengan harga tu, dah setuju, boleh terus beli. Seterusnya kita kena ambil kira juga berapa ahli keluarga kita yang suka ikut pergi camping ataupun keluar naik motorhome ni. Kalau satu orang, dua orang atau tiga orang ni, campervan okey lagi. Tapi kalau 4 orang ke atas, dah ramai sangat tu, mungkin lebih sesuai untuk beli motorhome. Sebab motorhome ni luas, lepas tu memudahkan pergerakan dalam tu, ruang untuk jalan tu lebih luas,
Lepas tu toilet dia lebih luas sikit dan dia punya capacity black water tank lebih besar. Kita dapat water tank dengan lebih besar sikit untuk motorhome, dan kita boleh letak bateri yang besar sikit, genset kita boleh tambah, dan lain-lain lagi. Jadi motorhome ni biasanya dalam bentuk lori, dia macam lori ataupun macam bas. Dia saiz dia besar sikit. Ada dua cara untuk dapatkan motorhome ni. Pertama sekali, beli motorhome yang original dari Jepun. Yang ni lebih mudah. Ataupun beli lori yang kat Malaysia ni, lepas tu buat conversion, tukar kepada motorhome. Tapi dia akan makan masa yang panjang dan belum tentu boleh lulus. Jadi kena ambil risiko sikit. Mungkin kita dah buat macam-macam, tapi bila masuk inspection Puspakom, gagal. Jadi rugilah kat situ. Eloknya saya cadangkan beli motorhome yang dah original dari Jepun, dah siap dah. Jadi dekat JPJ pun mudah untuk lulus, sebab geran original dekat Jepun memang dah ada sertifikat untuk motorhome. Mesti anda pernah tengok video dekat YouTube motorhome yang cantik-cantik dekat negara Thailand. Contohnya Toyota Hilux motorhome atau Ford Ranger motorhome. Tapi dekat dalam Malaysia macam tak pernah nampak pun. Jadi satu persoalan timbul. Adakah kita dibenarkan untuk mengimport motorhome dari negara Thailand? Berapa? 2.2 million baht. 2.2 million baht bersamaan dengan lebih kurang 250,000. Yes. But I buy second hand. 1.3 million baht. Second hand 1.3 million baht. Yes. Owner just use about 2 years. Owner baru pakai 2 tahun. And then not use actually. Tak pakai lah. About 20,000 kilometer. 20,000 kilometer je? Yes. So I buy now 40,000 kilometer. So basically harga dia kau beli lebih kurang 150,000 lah kalau duit kita. Yes. Ataupun kita beli sebuah pickup truck dekat dalam Malaysia, lepas tu ubah suai, convert kepada geran motorhome. Adakah dibenarkan? Adakah salah dari sisi undang-undang? Semua ini saya akan kongsikan dalam video yang seterusnya. Jadi teruskan menonton. Jangan lupa klik butang subscribe dan butang loceng. Kita jumpa lagi di episod yang seterusnya. Stay safe, stay at home. Karisma Motorhome. Assalamualaikum.